Fushimi Inari di tengah hari. Dekat-dekat dengan Nishiki Market tu. So kat sini pun kita boleh jalan nak makan-makan mochi-mochi tu. Ni yang kaki sensei cakap. Try this one dia kata. Sekarang ni kita naik bukit dia, tengok pelbagai. Comel tinggal mangkuk semua ni kan. Kalau atas ada, selamatlah kita. Kalau tak ada, kita memang tak boleh turun lah. Slow lah. Kita duduk kat mana ni? Tiba-tiba tak ada dah. Tori gate dah. Belakang ni kita tengok. Derma. Bila cakap derma tu dengar macam najib derma ya. You yang cakap sedekah, tak cakap sedekah. Sedekah tak ada masalah, sedekah tu derma. Ni benar ke dengar orang putih cakap sedekah? Hai, dozo. Rice cake, mochi. Which one? Recommendation. This one. Original one. Okay. What they call this? What is? Dango. Kami dah habis dah bershopping dan berjalan-jalan kat Fushimi Inari. Ni strop ni dia punya shop dia. So kapal terbang pula. Tapi nak mai kami akan naik ni KH Line nak pergi ke Nishiki Market. Tengok dia kerja vending machine. Lanjut lagi Nishiki Market. Tapi ni dah masuk Nishiki Market. Kita cek makan dulu kan. Betul sini. Dapat bol semua. Berat.